cerita okay. Jadi last kelas kita belajar pasal inertia kan. Inertia tu apa siapa ingat? Hmm, ha, inertia tu Kecenderungan sesuatu objek untuk kekal dalam keadaan asal. Sama ada pegun atau bergerak dalam garisan yang lurus dalam halaju. Malah. Ah, ha, okay, betul lah. Jadi kecenderungan satu objek. Bila kita kecenderungan maknanya semua objek ada kecenderungan inersia ni. Asalkan objek tu dia ada jisim lah kita kan. Jadi kita ada inersia yang pengaruhi kita. Jadi kalau kata kita pegun, kita akan terus pegun. Kalau kita bergerak dengan halaju malah, kita akan terus bergerak. Dia ni nak bagi explanation kat kamu kenapa objek-objek yang kat angkasa lepas tu bergerak. Kan, tanpa dia perlu enjin Ha, jadi, ha, jadi konsep ni dan kenapa kita ni terhumban kalau kata kita dalam bahasa apa kan Jadi konsep inertia ni dia nak explainkan situasi tersebut lah Boleh tak? Jadi kat situ kita dengar hukum Newton pertama Jadi di samping kamu dengar apa? Kamu dengar konsep-konsep ni kamu kena ingat yang ada sebahagian dari konsep ni dia ada hukum Newton yang terlibat je eh? boleh nah jadi untuk inersi dia ada hukum khas tu kan hukum inersi dalam hukum Newton pertama sendiri dia explain pasal inersia kan dia cakap pasal satu jasad kalau pegun dia akan terus pegun kalau bergerak dia akan terus bergerak kecuali ditindakkan oleh suatu daya luar kan kecuali kalau kata objek tu kita hentikan dia kita kenakan daya pada dia dia akan ubah arah gerakan dia ataupun dia akan tukarlah kalau dia pegun dia akan mula bergerak kalau dia dah bergerak dia mungkin akan pecut dia akan ubah boleh Jadi yang tu kita ada hukum tempat pertama. Jadi sekarang ni kita nak tambah kita punya ilmu pasal jasad-jasad uh, yang bergerak ni. Boleh? Jadi kalau kata objek tu bergerak, boleh jadi kita nak pergi leading kepada second, uh, second part pula. Boleh tak? Jadi kalau objek tu sedang bergerak, jadi kata kereta. Dia sedang bergerak. Jadi bila dia bergerak dia ada hal lah. Jadi dia ada halaju dia. Halaju tu kuantiti skala ke vektor? Siapa ingat halaju? Skala ke vektor? Vektor. Ah ha, vektor, Maksudnya dia ada arahan. Jadi dia ada magnitude. Dia ada nilai. 20 meter per saat ke kanan. Dia ada nilai dan dia ada arah. Jadi kalau kereta tu bergerak dalam satu garis lurus ni, kita tengok garis lurus dia sekarang ni. Lepas tu dia ada GSIM lah kereta ni kan dia ada GSIM kan boleh jadi kita dapat kuantiti fizik baru untuk kes yang Nina jadi nah, semua objek yang tengah bergerak okay, dia ada momentum ha, ini momentum ini sekejap lagi kita tengok buku teks kita lah lebih lanjut lah jadi momentum ni simbol dia P ha, sebab asal dia nama dia lain tapi kita ubah dia jadi nama momentum dia dia perkataan asalnya sama macam uh, yang inersia ni lah di perkataan latin ke greek ke apa kan ha jadi uh, simbol dia mungkin tak samalah sebab momentum ni pelik sikit simbol dia p ya p kecil boleh ha jadi dia adalah kuantiti fizik yang merupakan hasil darab daripada jisim dengan halaju jadi dia ada formula inertia tak ada lagi ha tapi kalau masuk menengah atas eh kamu masuk instin mungkin kamu akan belajar inertia yang dia ada formula dia tersendiri ke kan? Okay. Jadi kalau untuk kes yang ni momentum kita ada formula ya. P adalah sama dengan jisim darab dengan halaju. Boleh nak? P sama dengan M V. Jadi cikgu nak kamu biasa dengan simbol kan? Jadi kamu pun kena ingat-ingat lah simbol-simbol ni nah. Jadi jisim halaju. Ha jadi kalau dia tanya kamu apakah maksud momentum? Yang ni simple saja kita boleh bagi daripada kita punya formula ni. Kita kata saja dia adalah jisim darab dengan halaju. Jadi momentum ni khas untuk objek yang sedang bergerak. Sebab kalau kata dia tak bergerak, halaju dia sifar kan? Jadi momentum tu akan jadi sifar. Inersia dia ada kat semua keadaan kan? Dia ada kat pegun, dia ada kat yang bergerak kan? Tapi kalau momentum ni dia khas untuk objek-objek yang bergerak. Yang ni untuk kita kaji objek-objek bergerak macam mana, apa benda yang apa-apa benda yang kita boleh kaji lah nah. Jadi kita ada kuantiti fizik khas yang kita panggil sebagai momentum. Jadi kalau dia jisim darab dengan halaju apa unit SI? dia? Apa unit dia kalau kamu tengok dia jisim darab halaju jadi apa unit dia? Unit untuk kg. Apa unit untuk jisim apa? Bagi jawapan Haa Unit terjesim apa KG. KG Kalau halaju MS -2. Negatif Dua Negatif satu Sebab dia meter Per saat Dia Sesaran Bahagi dengan Masa Kamu ingat lah Halaju ni dia ada Takarif dia sendiri kan Dia kadar Perubahan Sesaran Betul Kadar tu maksudnya Dia bahagi dengan masa Maknanya dia meter Per saat Inilah Jadi Isim ni kg lah kamu tahu unit SI dia. Jadi di ni halaju ni meter per saat. Jadi unit untuk momentum ni kg meter per saat. Boleh tak? Nah? Jadi unit ni sebenarnya kita boleh agak daripada formula. Faham tak? Lah? Kecuali kalau kita terbitkan unit baru. Nanti kita akan tengoklah unit baru. Contohnya macam Newton. Kan? Ha. Jadi yang tu kita kena hafal sikit lah dia jadi apa. Boleh tak? Nah? Tapi selalunya daripada kamu punya Uh, formula tu kamu boleh agak dia punya unit nah okey jadi unit dia kalau dia tanya unit dia kg meter per saat ha jadi m dengan v ni simbol ingat nah kalau m dengan v ni simbol ni yang ni unit kuantiti fizik tu yang ni momentum jadi kalau dia minta kuantiti fizik sebut momentum bukan sebut kg meter per saat yang ha, ni selalu pelajar confuse nah ha jadi yang ni kuantiti fizik kita kuantiti fizik tu kuantiti yang boleh diukur boleh. Jadi sekarang ni kita nak tengok momentum ni faktor-faktor yang mempengaruhi dia. Jadi dia ada dua benda yang menghasilkan dia kan jisim dengan halaju. Jadi kita boleh agaklah kalau soalan ni soalan akan tanya kamu. Apakah hubungan antara jisim dengan momentum tu? Ha, jadi kalau dia tanya macam tu kita nak bagi jawapannya macam mana? Apakah hubungan antara jisim dan momentum? Apa jawapan yang dia nak? Hmm. Apa jawapan dia nak? Ini kita nak tengok faktor mempengaruhi momentum. Kena jawab semakin-semakin kan? Ha, okey. Jadi semakin apa? Mari kita jisim dulu. Semakin apa? Semakin bertambah jisim apa jadi kat momentum tu? Dia ya, berat. Dia bukan berat momentum ni agak kata berat dia bukan jisim <laughs> Semakin bertambah jisim kita nak kaitkan dengan momentum Hanan sebab yang ni kita nak tengok hubungan kan ha, Jadi bila kita kata hubungan tu maknanya dia faktor yang Mempengaruhi nilai ataupun magnitude momentum kamu lah Berapa momentum kamu jadi kalau cikgu kata kat kamu Semakin bertambah jisim apa jadi kat momentum tu semakin bertambah momentum. Ah, ha, semakin bertambah momentum. Jadi hubungan ni kita boleh kata hubungannya berkadar langsung lah. Cuma kita tak ada graf. Jadi kita sebut je hubungan ni semakin bertambah, semakin bertambah. Boleh nak? Ingat nak? Jadi kalau dia minta hubungan, ha, kamu kena bagi ayat semakin, semakin. Semakin bertambah di semakin bertambah inersia. Eh, bertambah momentum. Sorry lah. Tersasul. Okey, jadi sama juga kan. Kalau hal laju ni pun sama semakin bertambah halaju semakin bertambah momentum. Ha maknanya dua-dua dia punya relationship tu semakin bertambah semakin bertambah nah. Ha jadi untuk halaju pun sama. Jadi semakin bertambah halaju semakin bertambah momentum. Okey. uduh ha, lah tulisan. <laughs> Ha, jadi kamu tulis ni lah, jadi faktor-faktor pengaruhi momentum tu Datang sendiri daripada kita punya formula Kan, ha, jadi kalau formula dia M darat dengan V, maknanya kalau jisim ni dia akan pengaruhi momentum Hal laju ni dia akan pengaruhi momentum Nah, ha. Jadi kalau inertia hal tu pun ada juga kan Cuma dia tak ada formula kan Inertia tu jisim mempengaruhi dia kan Semakin besar satu objek tu, semakin berat dia So, kita okay. bertambah je sini, dia. inertia kita bertambah. Dia susah untuk kita ubah keadaan gerakan ni kan. Di momentum pun sama. Jadi kalau kita ada dua objek, kita ada lori, kita ada kereta. Siapa yang lebih besar momentum dia kalau dua-dua tengah bergerak dengan hal laju yang sama? Lori. Ha, lori lagi besar momentum daripada kereta sebab lori jisim dia lebih besar. Boleh? Ha, jadi kalau dia tanya kamu, kenapa jawapan tu kamu kena cakaplah ha macam itulah okeylah jadi kalau dia tanya antara dua objek berikut yang mana satu mempunyai momentum yang lebih besar kamu perhatikan ha, kamu perhatikan dari segi halaju dia dari segi jisim dia kalau dua dua objek tu line size lori dengan kereta lori mempunyai momentum lebih besar kerana jisim dia lebih besar kalau kamu nampak dua objek yang berbeza halaju jadi kita akan select objek yang lebih tinggi halaju dia lah yang tu yang lebih besar momentum ni. Boleh? Nah, jadi satu objek ni kalau dia bergerak dengan halaju -hal yang tinggi dan jisim dia besar, dia akan hasilkan momentum yang besar. Jadi yang ni penting konsep ni sebab kalau kata kita nak terbangkan roket kita, jadi selalunya kalau kata buat momentum ni sedih sikit lah sebab kita ada online ni kan, kalau kita buat offline ni, cikgu dah suruh kamu terbangkan roket air dah satu. Boleh nak tunjukkan kamu? macam mana momentum tu boleh menyebabkan kita punya roket tu terbang. No. <laughs> ya Allah bagilah kamu boleh buat semua roket kan. Eh. Dah dua tahun dah kita tak buat semua roket. Okay. Uh, apa dia tadi? Okay. Jadi uh, kita tengok buku teks kita sekejap. Okay. Ah, uh. uh, tu ditunjuk sebab tu dalam gambar dalam gambar opening ni ditunjuk kat kamu kereta dengan lori. Jadi dia tunjukkan mu lori ni kita tahu kan lori ni bahaya. Jadi sekarang ni kita tahu dia bahaya sebab apa dia ada momentum yang besar. Ni momentum ni aa, kita selalunya guna untuk explain pelanggaran. Le, ha. Jadi uh, yang ni dia tunjuk kat kamu macam mana momentum tu berubah lah. Nah, ha. jadi ni momentum tu berubah dengan hal laju dan kisim kan. Ha. jadi ini eksperimen mudah dia buat. Okay, ha, jadi momentum ni kita guna untuk kaji pelanggaran. Boleh ya, nah, ha? jadi meh kita tengok pelanggaran kita ada yang macam mana. Okey, jadi kata kat sini aplikasi konsep momentum dalam kehidupan seharian nah. Ha? Jadi anda telah mengetahui definisi momentum dan telah mengkaji bagaimana jisim serta halaju mempengaruhi momentum. Jadi jalankan aktiviti berikut untuk mengambil aplikasi momentum dalam kehidupan kan. Ha, ini dia suruh kamu buatlah kalau kamu sempat, kamu carilah a uh, sikit-sikit kalau kamu tak momentum ke keluar kat YouTube tu video yang menarik-menarik kan. Ha, okay. Jadi sekarang ni kita nak tengok konsep momentum Dalam kehidupan sehairan. Jadi yang mungkin yang kamu tak perasan lah. Ni katakan kita ni nanti satu hari nanti ataupun kamu pernah nampak uh, bomba. Boleh? Bomba nak padamkan api kan. Jadi untuk kes pertama ni, bomba tengah pegang pipe tu. Tapi kenapa dua orang nak kena pegang pipe tu? Sebab bila dia onkan je air tu, apa yang jadi? Apa jadi kat gambar kedua ni? Ha, kenapa kena ada banyak orang pegang pad? Kenapa bergegar kan? sikit? Ha, bergegar lagi. Selain dia bergegar, kamu pernah tak? Dia, dia akan buat apa ni? Kamu cuba kita baca kat atas ni. Dia kata tersentak ke belakang. Betul tak? Kalau ada benda yang tolak, yang keluar laju ke depan, kita punya badan otomatik tersentak ke belakang. Kamu pernah tak alami situasi macam tu? Pernah tak? Ha. Cikgu rasa yang paling senang sekali kalau kata bola lah kata kamu lontar bola tu laju badan kamu akan automatik gerak ke belakang serentak kan betul tak? Ah, ha, jadi sama juga lah jadi air tu dia pancut keluar daripada hose tu dengan halaju yang tinggi bomba tu kena pegang kuat-kuat hose tu kalau tidak nanti hose tu akan ter terpelanting kan sebab hose tu akan tersentak ke belakang serentak lah kan? bila air tu keluar ke depan badan bomba tu akan tersentak ke belakang jadi yang ni sama macam roket kan. Roket tu dia punya bahan api dia keluar arah bawah kan. Ha. Tapi roket kamu naik atas kan. Ha jadi ni konsep dia lah. Okey nah, jadi kita ada bahan api yang bergerak ke bawah tapi bahan api tu dia menghasilkan satu lagi momentum yang menyebabkan kamu punya objek tu dalam masa yang sama tersentak ke atas, tersentak kita panggil kan, letup. Boleh tak? Dia letup ke atas. Okey nah, ha. jadi sama juga dengan bomba ni alamina. Jadi Uh, dia dah tahu dah Kan Apa yang akan berlaku Bila air tu keluar Dengan halajun tinggi Ada tak pernah Kamu host Kamu pegang host besar Air keluar laju Mungkin tak pernah kan Kalau kamu masuk ke kan, institut Dia ada tau Part yang untuk bomba tu Kat asrama tu Jadi kalau kita On dengan dia ha dulu <gulah> cikgu Cikgu selalu terpaksa on kan bila tak ada air. Dulu cikgu pergi, cikgu duduk UKM selalu tak ada air. Dia punya blok, ha, kena pakai pilih bomba punya air. Ha, air dia kuat lah. Nah, ha. Jadi air tu akan menyebab kita tersentak ke belakang. Atas satu lagi kalau kata siapa pernah uh, pergi menembak. tak pernah kot. siapa pernah pegang senapang. Ataupun dia tengok polis pegang senapang. Polis kalau dia pegang senapang ataupun pistol dia kena pegang dua tangan kan. Ha, sebab apa bila peluru peluru tu meluru ke depan, dia ada letupan dalam dia punya bahagian picu tu kan. Picu tu akan letupkan dia punya dalam tu. Jadi apa jadi kat badan uh, polis tu? Badan polis tu akan bergerak ke belakang tu. Bila peluru tu gerak je ke depan, badan kamu akan tersentak ke belakang. Ha, ha, Jadi yang ni yang kita nak kaji dalam momentum ni. Jadi selain daripada yang kesannya ni, yang kita nampak ni, ada lagi lah yang lain kita nak tengok dalam pelanggaran. Ha. Ha, jadi cikgu terlupa nak buka kamu. Kita nak buka satu simulasi. Cikgu nak tunjuk kamu jenis-jenis pelanggaran yang ada yang yang kita nak kaji berdasarkan konsep momentum kita. Ya nah. Ha, mari kita tengok. Momentum simulation. Ha, cikgu lupa nak buka kan untuk kamu. Ha, okay. Ha, jadi kalau kita google kamu tak simulation, kadang-kadang dia akan keluar satu benda yang interak, kamu boleh interact boleh. Ha, jadi yang ni contoh ya. Jadi collision tu maksudnya pelanggaran. Ya, nah, ha, jadi untuk pelanggaran, oh sorry, sorry cikgu pause dulu. Untuk pelanggaran nanti kamu tengok dia ada beberapa jenis. Jadi kat bawah ni ditulis. Jadi kereta kita ni kita boleh ubah jenis dia. Jadi kita ada kereta merah, kita ada kereta biru, kita boleh angkat dia. Kita boleh gerak-gerak dia. Kalau kata kita nak bagi dia rapat sikit sebab kita nak bagi cepat sikit proses dia melanggar kan. Ha, jadi kita boleh tentukan halaju awal. Eh. Initial velocity tu halaju awal. Eh. Jadi halaju awal objek tu mungkin diberi. Jadi kita nak tengok apa jadi bila dia ada halaju dia ada momentum kan. Apa jadi lepas dia berlanggar. Ada beberapa situasi. Nah. Jadi dia boleh berlanggar nombor satu ni berlanggar secara kenyal. Boleh? Pelanggaran kenyal, cikgu tunjuk kamu pelanggaran kenyal tu macam mana nah. Tadi yang ni salah satu pelanggaran kenyal. Jadi kamu ingat nah, dia halaju, dia ada positif dengan negatif. Kalau negatif maksudnya halaju tu bergerak ke kiri kan. Jadi yang ni objek yang macam pelanggaran yang a uh, muncung ke muncung boleh macam tu. Macam hai tu ada kes kereta api kita berlanggar dengan kereta api ingat tak? Ah, uh, yang yang ramai orang cedera tu KTM tu. Lena kamu baca tak berita tu? Semua orang naik kereta api tu cedera sebab kereta api tu dia jisim dia besar, dia bawa dengan halaju yang tinggi. dia bila dia langgar dengan satu lagi kereta api tu, ha, uh, momentum yang dia hasilkan tu menyebabkan orang dalam tu inersia dia bergolek-golek Orang lah, sampai pecah kepala orang dalam tu lah. Ha, jadi, kalau kamu baca berita tu, ha, yang tu lah kesan daripada momentum dengan inersia tu lah. Ha, itu dalam KTM kita tak pakai seat belt kan. Jadi sekarang ni mungkin dia kena fikir lain lah. Mungkin kita kena pakai lepas ni. No? Okay, jadi kalau kita start video ni. Ha, okay, jadi yang ni pelanggaran pertama. Kamu nampak tak? Jadi kita ada Halaju awal ya Lepas tu dia berlanggar Jadi point dia bersentuh tu kita panggil dia berlanggar Jadi, Lepas dia berlanggar tu Kamu nampak tak dua-dua pergi arah Yang bertentangan kan Jadi masa mula-mula tu kereta merah tu Dia pergi ke kanan kan Tapi lepas pelanggaran dia pergi ke kiri Jadi sebaliknya sebab dia langgar Lepas tu uh, macam dia tukar Dia punya uh, momentum tu uh, Dapat uh, pas kat kawan Jadi kita tengok semula uh, Pause uh, reset balik Okey start. Boleh kan? Nah, ha jadi yang ni kita panggil dia pelanggaran kenyal. Ingatlah term dia kenyal, elastik. Elastik tu bila kita tengok dua objek ni lepas dia berlanggar dia berpisah. Jadi tak semestinya dia langgar muncung ke muncung macam ni kan. Boleh jadi dia gerak arah yang sama. Nah, ni tunjuk kat kamu. Ni contohnya macam ada kereta kat belakang kereta ayah kamu. Dia langgar belakang kereta ayah kamu. Boleh jadi macam tu juga. Nah, jadi kita tukar yang ni. Kita tukar dia jadi positif. Kata dia kosong pun tak apa. Maknanya kata momentum awal tu. Uh, dia ni seorang bergerak, seorang tak bergerak pun boleh. Nah, ha. kata dia ni ah uh, bergerak satu ni sangat slow Ini gerak laju kan? Ah uh, jadi kita startkan dia. Okey. Ah uh, nampak tak? Ah uh, jadi lepas dia berlanggar, tadi dia ni laju kan? Dia ni selahan kan? Ah uh, tapi ah uh, cikgu ni ah uh, cikgu boleh reset balik kan kita start balik. Ah. Uh. Okey. 5 1. Lepas dia berlanggar dia ni satu ini lima Yang ni pelanggaran kenyang betul-betul lah Dia betul-betul tukar momentum antara satu sama lain tu Nampak tak? Dia punya hal aja tu betul-betul tukar Yang ni sebab jisim dia sama Boleh? Ha, jadi kereta yang tadi perlahan Dia dilanggar daripada belakang dengan kereta yang lebih laju Terus dia dapat jadi lebih laju Tapi kereta yang belakang tu sebab dia dikena dia dia apa dihentikan oleh kereta kat depan tu kan yang dia sebab dilanggar kan dia jadi slow nampak tak jadi kita ada kita boleh nampak daripada sini apa yang berlaku pada masing-masing halaju kereta ni ha? jadi kalau momentum tak dia ada formula dia lagi untuk kes pelanggaran ni jadi kita boleh kira sat lagi Aa, berapa halaju akhir kereta A berapa halaju akhir kereta B berapa halaju awal kereta A lah, macam tu nah jadi daripada situ kita dapat kaji pasal pelanggaran ni cikgu kata konsep bawah momentum ni kan dia katakan kalau kita ubah yang biru ni kita bagi berat sikit boleh cikgu reset ah kan? jadi kalau berat sikit ah cuba cikgu tengok cuba kamu tengok bila dia berlanggar Ha, dia jadi lainlah hal laju dia nampak. Ha, jadi kalau dia berat sikit tadi dia pergi lima kan. Dia betul-betul tukar kan. Tapi kalau dia ni, dia ni berat sikit. Jadi dia ni jadi lagi perlahan. Kan membayangkan kereta, uh, basikal langgar dengan lori kan. Dia terhenti kan. Betul. <laughs> ha, jadi yang kereta yang ni dia, jadi dia, dia hal laju dia bertambah tapi tak bertambah banyak macam sebelum. No, nah, asal, asal lagi. cikgu akan renew link tau. Sebab cikgu punya apa Zoom ni dia 40 minit. Cikgu dah bayar dia. dia sampai hati dia buat cikgu. Okay. ah, kat mana tadi? Ha, ah, ni. Ah, okey jadi kita tengok pelanggaran kedua kita sebelum cikgu putuskan link Jadi pelanggaran kedua ni kita panggil dia pelanggaran tidak kenyal. Okey, elastik tu maksudnya dia kenyal Pelanggaran inelastik tu maksudnya dia tidak kenyal. Eh, kalau tidak kenyal, kamu rasa apa beza dengan pelanggaran kenyal? Apa beza antara kenyal dengan tak kenyal? Hmm. Siapa boleh teka? Apa kamu rasa beza antara pelanggaran kenyal dengan tak kenyal? Hmm. Tadi pelanggaran kenyal dia berpisah lepas dia berlanggar kan? Ini kamu rasa kalau pelanggaran tak kenyal ni macam mana? Dia tak berpisah, dia duduk je Hmm, mari kita tengoklah. Dia uh, Izzah kata dia tak berpisah lepas dia berlanggar kan. Jadi kita tengok. Nah, ni pelanggaran tidak kenyal. Ha, okey, kamu tengok apa jadi. Lepas dia berlanggar, dia melekat dan bergerak sama-sama. Pernah tak kamu tengok aksiden macam ni? Pernah tak kalau kamu langgar adik kamu? <laughs> kan? Okay, jadi dua-dua tertungging. Jadi ah uh, ini kita panggil pelanggaran tak kenyal kan. Pelanggaran tak kenyal tu bila lepas dia berlanggar, dia gerak bersama-sama. Jadi bila dia gerak bersama-sama, kamu nampak halaju dia. Halaju dia akan jadi sama. Ha jadi lepas pelanggaran, dia melekat antara satu sama lain dan dua-dua bergerak dengan halaju yang sama. Jadi yang tu pelanggaran yang tidak kenyal lah. Ha, ha okay. jadi kita ada pelanggaran kenyal, pelanggaran tak kenyal. Jadi arah dia tak kisah nah, boleh jadi macam ni juga, boleh macam ni pun boleh jadi bergerak bersama-sama juga. Maknanya kalau dia berdepan pun dia boleh jadi bergerak. Boleh jadi pelanggaran tak kenal juga nah. Ha jadi kalau kamu nak tahu halaju dia ada ha, bergerak macam mana kamu tengok halaju dia positif ke negatif. Okey ha jadi kita still boleh dapat situasi pelanggaran tak kenal kalau kata satu positif satu negatif juga nah. Okey last kali situasi ni yang macam bomba yang pegang hos air tu yang ni kita panggil sebagai letupan sebab awal-awal dulu pegun kan bomba pegun host tu pegun. Tapi lepas di, uh, lepas letupan, letupan tu untuk kes yang bomba, -bomba tu air tu keluar dengan halaju yang tinggi kan. Dua-dua akan terplanting dalam arah yang bertentangan. Kan? Jadi yang kita panggil sebagai explosion. Kan? Jadi untuk kes explosion ni, dia bubuh uh, bahan api kat tengah ni. Nah, Jadi initially dua-dua pegun. Boleh. Ha, jadi halaju awal duduk objek pegun macam senapang dengan peluru. Peluru dengan senapang tu duduk-duduk diam sebelum letupan tu. Tapi selepas letupan tu berlaku. Ha. Ha, okay. Jadi bila lepas letupan tu berlaku, dua-dua bergerak arah bertentangan. Jadi kalau dua-dua jisim dia sama, dua-dua akan gerak dengan halaju yang sama. Tapi kalau satu berat, satu yang satu lagi ringan, siapa akan gerak lagi laju? Yang berat ke yang ringan? yang ringan. Ha, jadi kalau kata satu objek yang lain saiz dia satu berat satu ringan. Contohnya peluru dengan senapang kamu, peluru tu akan gerak 100 meter per saat kata macam tu kan. Tapi senapang tu dia tak gerak 100 lah sebab dia berat. Boleh lah tapi dua-dua akan rasa impak daripada letupan tu. Okey, jadi cikgu punya masa ni tinggal lagi 6 minit. Cikgu putuskan dia. Sekali cikgu sambung kan. cikgu bagi kamu link baru tau. Okey, masuk balik. Ya. Sekejap lagi, Ha. Nah.